6, 7, 8 tukar kaki. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Belakang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Jijik dia. Bagi tegang. Sekejap frame tau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Dah. Okey. Dia nafas. Wah. Okey. Satu buat. Baik. Wah. Ha. Kamu. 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 Kamu.